Ini lama lucu ni. Ibu kena ni. Ibu kena ikut sana. Mana ada jalan? Okay. We must take down, take down. Hey. Dapat. So. Sini memang payah lah nak drift. Memang lah. Ha? Sini memang payah segar. Okey. Ha. Okey, sampai sini je. Okey, video kali ni okey. Inilah cerita saya. Okey. Tak tutup nanti macam jangan lupa subscribe and like tu. Ha? Jangan lupa subscribe and like, tak lupa. Okey, jangan lupa subscribe, like, share, komen eh. Ha. Kita ni KL Drift. Drift ni. Okey dah.